Media saya. Tujuan kami mengadakan PC ini adalah untuk memaklumkan berkenaan dengan satu insiden kematian di dalam tahanan, iaitu berkenaan dengan seorang bernama Kim Shi Kiat. Beliau didapati meninggal dunia pada 28 bulan Jun tahun ini setelah habis menjalan hukuman untuk satu kes yang berlainan. Beliau sepatutnya supposed to be released on the 28 Jun, yes. And walau bagaimanapun malangnya, pada pagi hari tersebut beliau telah pun didapati meninggal dunia. Jadi dalam keadaan tersebut adalah terdapat beberapa perkara yang mencurigakan berkenaan ataupun faktor-faktor yang mengelilingi kematian penama tersebut. Jadi hari ini pihak dari Suaram dan juga ahli-ahli keluarga penama tersebut hadir dari ahli-ahli keluarga mereka juga hadir datang dari Johor dan ingin memaklumkan ataupun menyerahkan surat rayuan berkenaan dengan perkara ini. Dan perlu ditekankan di sini, walaupun kematian tersebut berlaku pada 28 Jun 2022, iaitu lebih dari 1 bulan sekarang, masih kami belum menerima, keluarga si mati belum menerima laporan-laporan penting yang berkaitan dengan kematian tersebut, seperti laporan bedah siasat ataupun postmortem dan juga laporan kimia. Now, saya menyatakan ini adalah penting oleh kerana laporan bedah siasat tersebut akan menyatakan punca kematian si mati. The cause of death is crucial. Oleh kerana sekiranya punca kematian itu tidak dapat dikenal pasti, maka sepatutnya satu inquest perlu diadakan. Jadi saya telah pun menasihatkan keluarga si mati, saya bertindak sebagai peguam mereka. Kami telah pun untuk makluman kawan-kawan, kami telah pun menulis kepada Hakim Coroner di Johor untuk dimaklumkan sama ada satu inquiry ataupun inquest ataupun inquiry di bawah kanun acara jenayah telah pun dipohon ataupun dibuat pada bila-bila masa setelah kematian si mati. Saya masih belum menerima sembarang makluman daripada Hakim Coroner tersebut dan sekiranya inquiry tidak dijalankan, oleh kerana saya mengambil pendapat bahawa inquiry dalam keadaan dan fakta-fakta kes ini perlu diadakan memandangkan keadaan-keadaan mencurigakan yang mengelilingi kematian si mati. Saya berpendapat bahawa inquiry itu perlu diadakan. Jadi sekiranya tidak diadakan, maka kami akan memohon untuk satu inquiry tersebut dibuat dengan secepat mungkin, oleh kerana seperti yang rakan-rakan saya akan memaklumkan, death in custody cases is happening at a very alarming rate. This is not the first time, dan memandangkan keadaan tersebut, maka tindakan yang segera perlu diambil. Perkara ini telah pun kita membawa kepada media beberapa kali sebelum ini, dan seperti yang saya katakan tadi, ini adalah di dalam kes-kes inquiry kepada kematian di dalam lokap, langkah-langkah dan tindakan segera perlu diambil. It cannot be left too long, especially if there are suspicious circumstances surrounding the person's death. Jadi dengan itu, of course saya tidak akan go further into the details, memandangkan ada kemungkinan satu inquiry akan dijalankan di masa depan. Jadi saya akan serahkan sekarang kepada rakan-rakan ahli-ahli Parlimen saya untuk menambah kepada apa yang telah pun saya katakan. Salam sejahtera
salam sejahtera kepada kawan-kawan semua. Let me just extend my condolences to the family of Mr. Kim Shi Kiat from Kluang. Sebenarnya dalam tahun ini sahaja, daripada bulan Januari hingga sekarang, iaitu Julai, end of July, sebanyak 18 orang telah mati dalam tahanan. 18 orang telah mati dalam tahanan. Ini bermaksud lebih kurang 2 orang telah mati setiap bulan. Slightly more than 2 people have died every month, which also means that there is death in custody every 2 weeks in Malaysian places, in Malaysian prisons or places of detention. This is a very alarming number, where you have 1 death every 2 weeks. And this is an alarming situation. Masalah di depan kita ialah, we have no way to know exactly what is the status of the investigation. As what Saudara Ram telah mengatakan tadi, bahawa an inquest has to be done regardless. This is a court ruling yang telah berlaku, tetapi malangnya tidak dibuat, and therefore the police also doesn't tell you apakah status dalam investigation mereka. So therefore, this has to stop. Because and some of the things that can be done in order to save life is to actually have a doctor at the place of detention, especially in big dalam penjara-penjara yang besar, lokal-lokal yang besar. All that you need is a doctor, a medical facility, just to go there to advise that this person needs medicine for high blood pressure or medicine for whatever problem that they are facing. That's all. But even that is not happening. This is very basic. This is a human right, and this is a violation of that right imposed on somebody who is under investigation, not even charged sometimes, under investigation. So this is not fair. And in many cases, especially in Selangor, where all you have to do is take them to the hospital or get the doctor to the detention center, then there'll be no death in custody. But now you have so many deaths in custody, and I think this has gone too long. And I think we should make a call to the Prime Minister, because talking to the Home Affairs Minister is a waste of time. Absolute waste of time. So we have to talk to the Prime Minister to instruct the KDN to actually start the inquest process, not only for Encik Kim Shi Kiat, but also for others who are still, there's no status on the investigation. Thank you. Terima kasih kepada rakan-rakan media. Juga kami mengucapkan takziah dan solidariti bersama dengan keluarga mendiang Kim Shi Kiat yang telah meninggal dunia di bawah jagaan penjara Kluang. Pada masa yang sama, saya ingin menyatakan kekecewaan saya dengan jawapan daripada Menteri Dalam Negeri menyatakan tiada usaha atau peruntukan yang akan diberikan untuk body cam, iaitu kamera badan bagi anggota polis. Benda ni ramai ahli parlimen dah bertahun-tahun kami minta untuk disertakan sebagai dalam belanjawan PDRM supaya anggota polis terutama sekali yang bertugas semasa penahanan dibuat dalam lock-up bersama dengan OKT, bahawa kamera badan itu dapat merekod apa yang berlaku, keadaan OKT tersebut dan sebagainya. Tetapi Yang Berhormat Menteri KDN hari itu ada maklumkan kepada saya di luar parlimen bahawa beliau ada bajet untuk mendapat khidmat daripada doktor daripada klinik swasta. Ini saya sangat risaulah. Klinik mana yang diberikan tender tersebut, klinik mana yang diberikan tanggungjawab untuk datang menilai tahap kesihatan OKT. Pada masa yang sama, saya juga dimaklumkan bahawa doktor tu akan sampai ke lock-up dalam 24 jam. Dan kita tahu banyak yang boleh berlaku dalam 24 jam tersebut. Di negara-negara lain seperti di Perancis, dalam 3 jam seorang doktor akan hadir untuk menilai tahap kesihatan OKT. Dan seperti mana yang dikatakan oleh rakan-rakan saya, kematian dalam penjara ni hari ni dah jadi lumrah. Kita baca pun tak rasa terkejut dah. Sebab kekerapannya ia berlaku amatlah mendahsyatkan. Negara kita ni bukan sebesar negara yang lain. Hanya 33 juta penduduk. Tetapi kalau ada orang yang mati dalam tahanan di bawah jagaan polis dan juga kes bunuh diri, maka saya rasa ini bukan hanya isu ahli-ahli pembangkang sahaja, tetapi
Saya rasa ini adalah isu bipartisan yang harus disambut oleh semua ahli parlimen daripada kerajaan dan juga pembangkang. Saya harap ahli-ahli parlimen daripada Johor tanpa mengira aliran politik akan mengambil isu ini sebagai satu isu yang penting untuk mendesak badan eksekutif, menteri-menteri yang berkaitan, terutama sekali Menteri Dalam Negeri, untuk pastikan bahawa reform-reform yang telah mereka katakan mereka akan lakukan akan berlaku dengan cepat. Termasuk sekali dengan CCTV dalam penjara. I think this is basic. We have been asking for CCTVs for so long in prisons, in lockups. Even that you cannot do. Ada CCTV tapi tak ada filem. Tak boleh berfungsi. I think this is a mockery lah. Kita nak jadi world class parliament, world class country, tapi lockup kita CCTV pun tak ada. So I think this is something basic we need to address. Dan saya juga kecewa, hari tu Menteri kata dalam parlimen, hanya beberapa orang yang mati dalam tahanan. Now, satu kematian tahanan is already bad. Dia bukan kira 2 tu tak banyak sangat, 10 tak banyak sangat. What is the number which is tak banyak sangat? 1 death in custody under the care of the police is already very bad. It should never have happened. So we stand in solidarity with the family and we seek for answers from the government. If not from the Home Minister, then from the Prime Minister. OKTs are also part of Keluarga Malaysia, as the PM always says. So he also has to give an answer for this. Terima kasih. Terima kasih kepada pihak media ya, dan takziah, condolences to the family. I think that what is important here is really we want transparency. Why are there so many deaths and we still treat this life so lightly? It is not one case, 2 case, but we are talking about what YB has said. We are talking about more than 10 cases, 2 cases per month. I think lives actually matters. The other one is that the recent IPCC also doesn't give us that strength, to do the investigation independently and also to haul out the offenders. So I feel that, there has to be a review of the IPCC so that we actually have a much more independent investigation and action taken so that we stop all this death in custody. Because whatever it is, you are guilty until you are proven innocent. You are innocent until you are proven guilty. Yeah. So I really suggest that we take this death in custody very seriously. KDN will have to be held responsible too. Thank you. Go ahead. Johnson. Okay, so I think itu saja yang kita nak highlight lah hari ini berkenaan dengan kematian ini yang secara spesifik ni. Sekiranya ada apa-apa persoalan, saya boleh menjawabnya sekarang. Is there any questions? Yes. No. Apa yang saya kata is, saya telah pun tulis kepada Hakim Coroner di Johor Bahru untuk mendapat tahu sama ada beliau telah pun membuat satu inquiry selepas kematian ini. Saya belum menerima jawapan, tapi saya berharap akan menerima jawapan dalam masa yang terdekat. Dua hari lalu kepada Hakim Coroner. Okay? Yes. Sorry? Yeah. No, that's the thing. You see, the reports that I'm referring to, the crucial ones in this case, would be the post-mortem report, because that will state what the cause of death is. And from there, we will know whether or not an inquiry is necessary and so on. So it has been more than 1 month.
it is a post-mortem report doesn't need to take so long to be completed. So to answer your question as to how long the investigations will take, there is no fixed term, but in a case where a death in lockup has occurred and it has happened in suspicious circumstances, then there are procedures in the law which require urgent, immediate action to be taken. Certainly 1 month or more than a month just to get a post-mortem report is certainly not immediate. Okay? Anything else? That's it. Thanks, Al. Thank you. Okay? Wait, Arif, can you just take a photo of us? They sent a message saying it's belum siap. Yeah.